Di Pulau Pinang, polis berjaya menyelesaikan 36 kes kecurian motosikal apabila tertumpasnya dua sindiket curi motosikal yang aktif melakukan jenayah itu di daerah seberang Perai Tengah SPT. Ketua Polis Daerah SPT SCP Syafiq Abdul Samad berkata, tujuh suspek yang menganggotai geng Bok-Bok dan geng Wan Pelet diberkas dalam ops lejang selama dua minggu lepas. Menurut SCP Syafi'i, dua anggota geng Bok-Bok berusia 19 dan 17 tahun masing-masing ditahan dalam serbuan di Masjid Timah pada 5 Julai lepas. Hasil siasatan, polis menemui tiga buah rangka motosikal dan satu set kulit enjin yang disembunyikan di dalam stor rumah keluarga suspek. Susulan penemuan itu, kedua-dua suspek membawa polis ke sebatang sungai kawasan Perai di mana polis menemui enam rangka motosikal yang dibuang di dalam sungai selepas dileraikan. Rangka motosikal berkenaan bersabit dengan 9 laporan motosikal hilang yang dilaporkan sebelum ini. Siasatan lanjut ke atas kedua-dua suspek membawa kepada tangkapan seorang lelaki berusia 21 tahun di Jeli, Kelantan pada 10 Julai lalu. Motosikal dicuri, diproses, alat ganti, ada yang dibawa ke Jeli, Kelantan untuk dijual spare part di kawasan Jeli, Kelantan. Sebab kita Kelantan, sebab kita cari lagi satu suspek ni, mungkin dengan tertangkap lagi satu suspek yang kita kendaki ni, akan mendedahkan lebih banyak lagi. Kita percaya boleh kita dapat maklumat lebih banyak lagi. Katanya, tiga suspek yang ditahan mengaku terlibat dalam 30 kes mencuri motosikal. Namun setakat ini hanya 9 rangka sahaja ditemui dan selebihnya telah diluposkan. Sementara itu, bagi geng Wan Pelet pula, polis menahan 4 lelaki berusia antara 18 dan 23 tahun di Kepala Batas dan Bukit Tengah Selasa lalu dan dua daripadanya sedang menunggang motosikal yang dilaporkan hilang sebelum ini. Hasil siasatan, polis menemui 5 rangka motosikal yang dibuang di dalam tali air Kampung Pelet di Kubang Semang dan Sungai Labu Banting di Tasik Glugor. Kesemua 7 suspek dari 2 sindiket yang ditahan kini direman untuk siasatan mengikut Seksyen 379A Kanun Keksaan kerana curi motosikal. Subjek kesalahan boleh dihukum penjara sehingga 7 tahun serta denda atau kedua-duanya sekali.